Kepada abang-abang rider, pejuang-pejuang nafkah guys, yang mana pergi kerja ulang-alik naik motor tu guys, ini benda yang wajib anda semua dapat guys. Selagi-lagi sekarang ni musim hujan, kita tak tahu, kita tak boleh jangka guys. Kadang-kadang kita tengok tak boleh jangka guys bila dah hujan. Jadi abang-abang pejuang nafkah semua yang mana ulang-alik pergi kerja naik motor, wajib dapatkan raincoat yang premium ni guys. Okay, boleh check di Petronas sekarang.